Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Sinar Harian, Berita Nasional. Bajet 2022 memulih kehidupan ekonomi B40. Kesan pandemik COVID-19 di Malaysia yang menyebabkan kadar kemiskinan di negara ini meningkat kepada 8.4% pada tahun 2020 berbanding dengan 5.6% pada tahun 2019. Sebanyak 580,000 isi rumah dari golongan berpendapatan sederhana tergelincir ke dalam kategori 40% terbawah ataupun golongan B40 akibat kemerosotan ekonomi. Ia turut menjejaskan kira-kira 20% kumpulan pertengahan 40% ataupun M40 yang sebelum ini menerima pendapatan bulanan antara 4.850 sehingga RM10.959. Menyedari kesan besar pandemik, bajet 2022 yang dibentangkan 29 Oktober lalu telah memberi fokus kepada strategi untuk memulih kehidupan dan mata pencarian rakyat. Pemberian bantuan tunai langsung secara bersasar, memperkasakan aspek pendidikan dan kesehatan awam serta menjana peluang-peluang pekerjaan menjadi fokus kerajaan. Inisiatif bantuan tunai langsung ditambah baik dengan memperkenalkan BKM ataupun Bantuan Keluarga Malaysia supaya kumpulan yang benar-benar terkesan akan diberi lebih tumpuan. Kerajaan juga berusaha untuk memastikan lebih ramai rakyat menerima faedah bantuan kebajikan di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM dengan peruntukan tambahan RM200 juta. Secara keseluruhannya, ia membabitkan peruntukan 2.4 bilion. Bajet 2022 secara keseluruhannya menyediakan pelbagai jenis bantuan. Yang pertama, bantuan awal persekolahan RM150, peranti siswa keluarga Malaysia, peruntukan 450 juta untuk pelajar B40, program voucher pelindungan tenang B40 yang layak terima, voucher RM75 sebagai bantuan kewangan untuk membeli produk pelindungan tenang, My Salam, skim insurance perubatan khas untuk B40. Skim akan dipanjangkan kepada anak tanggungan penerima My Salam yang layak. Kit asas kebersihan pemberian kepada 130,000 remaja wanita golongan B40 dilaksanakan oleh Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Malaysia dengan kerjasama Jabatan Penjara Malaysia. Program Kasih Suri Keluarga Malaysia, kerajaan menyediakan RM80 juta, memberi pelindungan sosial kepada suri rumah dan balu melalui caruman KWSP, dan yang terakhir, kerusi keselamatan kanak-kanak, pemberian subsidi 50% atau sehingga RM150 Malaysia untuk pembelian kerusi keselamatan.